14 Ogos 2016, SKIPG telah menerima kehadiran jemaah Nazir untuk verifikasi Bai'ang 2015. Selamat datang Tuan. Boleh tak Tuan memperkenalkan diri Tuan? Saya Muhammad Arishan Ghazali daripada Jemaah Nazir dan Jabatan Kolej Negeri Terengganu. Okey Tuan, apakah yang Tuan dapat simpulkan hasil daripada pemantauan Tuan hari ini? Hasil pemantauan pada hari ini, saya minta maaf banyak-banyak tak boleh nak dinyatakan di sini. Cuma kerana pemantauan pada hari ini bersifat penilaian, jadi kita tak boleh memberikan apa-apa maklum balas lah kepada pihak sekolah. Akhir sekali, sudikah kiranya Tuan memberikan sedikit nasihat atau motivasi kepada kami calon-calon UPSR 2016? Ya, nasihat saya untuk calon-calon UPSR, harap dapat berusaha yang lebih gigih dan bertawakal lah, berusaha bertawakal supaya dapat mencapai kejayaan di sekolah.